Hadirin yang dihormati, sama-sama kita berdiri untuk menghormati dan menyanyikan lagu kebangsaan negaraku. Silakan duduk.
Hei Kersani, mengadilah di kau, menjadi raksa, mengisi belikat punggungku. Agar aku bisa berdiri, gagah dan segah bagaikan Laksmana Melayu. Hei sepuluh helai daun sirih, ku gertas bersama bunga cengkih, jadilah engkau darah merah pekat mengisi urakku agar bisa ku berlangkah gagah dan tampan bagaikan si jantan yang berkokok. Di mana bumi dipijak, di situ langit ku junjung, alang-alang menyeluk bekasam, biar sampai ke pangkal lengan. Oh, aku seru mentera pusakaku, mentera semerah padi, mentera semerah padi, mentera. Kersani, mengalirlah di kau, menjadi raksa, mengisi belikat punggungku. Agar aku bisa berdiri, gagah dan segah bagaikan Laksmana Melayu. Merah padi mentera, semerah padi mentera, semerah padi mentera, semerah padi. Berpencak di pencak menara dengan pencak yang susila, lahirlah pemimpin yang berjasa. Menari di puncak budi dengan lagu yang harmoni, lahirlah pemimpin yang sejati. Yang amat berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan Darukhusus, dan isteri yang mulia Raja Datin Sri Hajah Salbiah binti Tengku Nujmuddin, yang berbahagia Datuk Hajah Kalsum binti Khalid, Pengarah Pendidikan Negeri Sembilan Darukhusus, yang berusaha Encik Muhammad Hanafiah bin Haji Maulud, Wakil Pegawai Pendidikan Daerah Seremban, yang berusaha Puan Hajah Siti Ruhana binti Arifin, Pengetua Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau, yang berusaha Encik Abdul Aziz bin Manap, yang dipertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru-Guru Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau, yang dihormati Dewan Jemputan Datuk-Datuk, Datin-Datin, Ahli-ahli alumni SMK Rantau, Barisan Ahli Jawatan Kuasa Program, Ahli Jawatan Kuasa PIBG, pemimpin-pemimpin masyarakat, tuan-tuan, puan-puan, para ibu bapa, para pendidik, para pelajar yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat datang ke Majlis Makan Malam sempena sambutan Jubli Emas 50 tahun penubuhan Gedung Ilmu Bicara Akal ini yang diberi nama Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau. Terima kasih sekolahku, di sini kami dididik. Hadirin yang dihormati, yang cerdik kita titipkan ilmunya, yang alim kita kongsikan doanya. Keberkatan ilahi terus dipohon agar majlis menemui kesempurnaan. Untuk itu dengan sukacitanya, majlis menjemput yang dihormati Tuan Haji Ruhaizat bin Abbas tampil untuk menghulu bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa al-ikram wa ashabil izam bi rahmatika syalil lahum minnal fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa nas'aluka khalban khashi'a wa nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka yaqinan sadiqa wa nas'aluka amalan saliha wa nas'aluka dinan qayyima wa nas'aluka khairan kasira wa nas'aluka al-afwa wal-afiyah wa nas'aluka tamaman afiyah wa nas'aluka syukra ala al-afiyah wa nas'aluka ghina'a anin-nas. Allah ya Allah ya Tuhan kami yang maha pemurah lagi maha penyayang, kami sekalian hamba-Mu yang berhimpun di Dewan yang mulia pada hari yang bersejarah dan gemilang ini, sempena majlis makan malam Jubli Emas Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau bersama tetamu kehormat yang amat berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hasan, Menteri Besar Negeri Sembilan, bersama Yang Mulia Raja Datin Hajah Salbiah binti Tengku Najibuddin. Mohon apa kira juanya ya Allah, Engkau berkatilah majlis ini dengan mendapat keberkatan serta rahmat-Mu yang berkekalan. Semoga diberikan cahaya petunjuk kepada hati kami. Engkau perkukuhkanlah perpaduan kami. Engkau berkatilah usaha kami. Ya Allah, ya Tuhan kami yang memiliki segala kekuasaan dan kemuliaan. Hindarkanlah kami sekalian dari segala malapetaka, sifat-sifat keji, hasad dengki, iri hati dan perselisihan yang boleh membawa perpecahan dan kebinasaan. Anugerahkanlah kami kekuatan dan keupayaan untuk mencapai kecemerlangan dan kesejahteraan, serta matlamat wawasan sebagaimana yang kami harapkan dan kami cita-citakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami pohonkan lempah rahmat taufik dan hidayah-Mu kepada yang amat berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hasan, Binti Besar Negeri Sembilan Darul Khusus, dan pemimpin-pemimpin kami serta seluruh rakyat negara kami yang tercinta ini. Mantapkanlah semangat dan keazaman mereka dengan penuh kesabaran dan bertawakal kepada-Mu dalam memikul tanggungjawab memajukan agama, bangsa dan negara yang disanjung tinggi dan disengani di bawah naungan rahmat-Mu. Ya Allah, sempena majlis makan malam Jubli Emas ini, Engkau jadikanlah kemesraan antara pemimpin-pemimpin, guru-guru, ibu bapa dan murid-murid Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau ini sebagai kenangan yang indah dan diingati sepanjang hayat. Sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf dan suka memberi maaf, maka maafkanlah kesalahan-kesalahan kami. Bersihkanlah dan sucikanlah jiwa-jiwa kami. Tabahkanlah rezeki kami dan sihatkanlah di sepanjang baki umur kami. Ya Allah, baikkanlah semua urusan kami dan lindungilah kami dari kehinaan dunia dan seksa akhirat. Bersihkanlah hati kami dari kemunafikan dan riya, lisan kami dari dusta, dan bersihkanlah mata kami dari khianat. Sesungguhnya Engkau mengetahui pengkhianatan mata dan apa yang disembunyikan di dalam dada. Ya Allah, ya Ghafar, ampunkanlah dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, guru-guru kami, sahabat-sahabat kami, pasangan hidup kami, anak-anak kami, serta sekalian muslimin dan muslimat. Rabbana atina fid dunya hasanah
wafil akhiratil hasanatan wakina azaban nar wakina azaban nar wakina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Tuan Haji Rohaizad bin Abbas atas bacaan doa itu tadi. Moga majlis kita pada malam ini diberkati Ilahi, insyaallah. Yang amat berhormat Datuk Seri Utama dan hadirin sekalian, majlis pada malam ini kita teruskan. Untuk itu, dengan segala hormatnya, majlis menjemput yang berusaha Puan Hajah Siti Rohana binti Arifin, Pengetua Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau, tampil untuk menyampaikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang amat berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan Darul Khusus dan isteri, Yang Mulia Raja Datin Seri Hajah Salbiah binti Tengku Nujumuddin, Yang Berbahagia Datuk Hajah Kalsum binti Khalid, Pengarah Pendidikan Negeri Sembilan, Yang Berusaha Encik Hanafiah bin Haji Maulud, Wakil Pegawai Pendidikan Daerah Seremban, Yang Berusaha Encik Abdul Aziz bin Manap, Yang Dipertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru-Guru Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau, Yang Dihormati Dev-Dev Jemputan, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Ketua-Ketua Jabatan, Pemimpin-Pemimpin Masyarakat, Barisan Ahli Jawatan Kuasa, Program Ahli-Ahli Alumni, Ahli-Ahli Jawatan Kuasa PIBG, Tuan-Tuan, Puan-Puan, Ibu Bapa dan Pelajar-Pelajar serta hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur saya kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah izin dan rahmatnya jua dapat kita berkumpul malam ini bagi meraikan kepulangan alumni SMK Rantau ke sekolah ini sempena majlis makan malam sambutan Jubli Emas 50 tahun anjuran alumni dan PIBG SMK Rantau. Masih belum terlambat bagi saya untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir batin kepada semua warga alumni, guru-guru, staf dan para hadirin sekalian. Saya juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan dan Yang Mulia Raja Datin Seri Hajah Salbiah binti Tengku Nujumuddin yang sudi meluangkan masa untuk bersama-sama kita pada majlis malam ini. Kesudian Yang Amat Berhormat Datuk Seri merasmikan majlis ini serta semua sumbangan dan sokongan yang sentiasa diberikan kepada sekolah ini dalam menjayakan pelbagai aktiviti amat kami hargai dan sanjungi. Sesungguhnya, tanpa sokongan Datuk, saya percaya majlis malam ini tidak akan semeriah ini. Di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada para dev-dev jemputan serta semua warga alumni SMK Rantau yang sudi hadir ya, dan telah bersedia memberikan komitmen untuk menjayakan majlis malam ini. Kesudian Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan sekalian memberikan kami satu semangat baru untuk terus berusaha demi kecemerlangan SMK Rantau. Selain menyambut kehadiran mantan pelajar, mantan kaki tangan, mantan guru-guru SMK Rantau, kita juga pada hari ini menyambut kepulangan mantan peketua SMK Rantau. Dan saya begitu teruja menerima kehadiran
mantan pengetua pertama SMK Rantau iaitu Encik Hardia Singh. Ya. Thank you sir for being here tonight with us. Dan bersama kita juga kita ada mantan pengetua iaitu Datin Habibah. Ya. Dipersilakan bangun ya Datin Habibah dan juga Encik Hardia Singh. Terima kasih Datin. Ya, terima kasih Encik Hardia kerana sudi bersama kita. Dan inilah juga menjadi ya menjadi sumber untuk kami mengajak alumni-alumni yang lain untuk bersama-sama kita. Sesungguhnya kami amat terhutang budi kepada mantan-mantan pengetua dan semua yang telah menjadi perintis kepada kecemerlangan SMK Rantau. Ternyata usaha yang dilaksanakan oleh kalian semua telah membuahkan hasil yang begitu baik. Ya, dengan kejayaan mereka yang hadir pada, bersama kita pada malam ini. Inilah hasil didikan yang telah dilakukan oleh guru-guru sekalian. Hadirin, hadirat yang dihormati sekalian. Saya amat berharap alumni SMK Rantau ini akan terus bersama kami memberikan perangsang dan menyumbang idea ya berbagai bentuk demi kejayaan anak-anak di SMK Rantau yang ada sekarang ini. Sesungguhnya kejayaan tokoh-tokoh terbilang, usahawan-usahawan berjaya, pendidik-pendidik daripada SMK Rantau adalah cukup ramai sekali. Contoh-contohnya ialah yang amat berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan sendiri. Yang berbahagia Datuk Morgan ya juga ada bersama kita pada hari ini. Juga Datuk Raja Melana. Ya, dan saya difahamkan Datuk Iskandar Saradin, duta bekas duta Malaysia ke negara China juga berasal dari SMK Rantau. Ya, kejayaan anda semua ya menjadi perangsang kepada kami untuk terus berusaha dan saya percaya SMK Rantau akan terus mengeluarkan pemimpin-pemimpin bagi negara Malaysia ini. Di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan Negara sebab kita sudah berada dalam bulan Ogos. Ya, sekali lagi kita berada di bulan Ogos menyambut kemerdekaan negara dan saya benar-benar berharap ya semoga hubungan kita yang terjalin di antara kita, antara kaum di negara Malaysia, ya Melayu, Cina dan India akan berkekalan dan sama-samalah kita berusaha demi keselamatan, demi kemakmuran negara yang kita cintai ini. Sekali lagi setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih saya ucapkan kepada semua. Saya mohon ampun dan maaf atas segala kekurangan di majlis ini dan sebagai wakil SMK Rantau, kami sentiasa mengalu-alukan kepulangan ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian ke sekolah menengah rantau bersesuaian dengan tajuk kita hari ini, Sirih Pulang ke Ganggang. Sebagai mengakhiri, ingin saya ucapkan dua rangkap pantun. Tanam lengguna tumbuh kelapa, terbit bunga pucuk mati. Budi tuan kami tak lupa, sudah terpaku di dalam hati. Buah selasih di dalam puan, dibawa gadis ke tengah laman. Takkan hilang jasamu tuan, menjadi ingatan sepanjang zaman. Sekian, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi ucapan ribuan terima kasih kepada Puan Hajah Siti Rohana Arifin atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Sidang hadirin yang dihormati, cendrawasih burung di awan terbang turun ke Indrapura. Usah ditangguh hadirin budiman, jemput bersama menjamu selera
Dengan segala hormatnya, majlis menjemput Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama serta Yang Mulia Raja Datin Seri Dede Kehormat dan hadirin untuk menjamu selera. Sambil menjamu selera, kita akan dihiburkan dengan persembahan multimedia dan diikuti oleh persembahan daripada para pelajar. Selamat menjamu selera sambil berhibur. Kualiti insan terdidik negara sejahtera. Lestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Nilai negara. Telah direka oleh seorang bekas guru sekolah ini iaitu Encik Abdul Wahab bin Kasim dengan kerjasama beberapa orang bekas murid sekolah ini. Pengertian pada lencana sekolah adalah seperti berikut. 5 bulatan melambangkan 5 buah rumah di sekolah ini dengan warna rumah masing-masing. 5 bulatan berangkai-rangkai melambangkan perpaduan dan semangat kerjasama. Obor melambangkan semangat kesukanan dan semangat mengejar pengetahuan dan terus menyokong dari semasa ke semasa. Buku melambangkan pengetahuan dan ketinggian ilmu. Warna biru, warna keharmonian dan keindahan suasana. Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau ditubuhkan pada tahun 1965. Pada tahun ini, iaitu tahun 2015, SMK Rantau mencecah usia 50 tahun. Sekolah ini terletak di Jalan Linsum, kawasan Rantau dalam daerah Seremban. Jarak dari Seremban ialah 25 km. Sekolah ini dikelilingi oleh kawasan estet kelapa sawit dan getah milik estet Linsum. Pekan Rantau pula terletak 3 km dari sekolah ini. Pada peringkat awal, sekolah ini menumpang di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Cina, Chonghua Rantau, dan sesi persekolahan hanya diadakan pada waktu petang. Pada ketika itu, jumlah pelajar hanya 234 orang sahaja. Peringkat permulaan, terdapat 6 kelas sahaja yang dibahagikan kepada 2 aliran, iaitu aliran Melayu dan aliran Inggeris. Pada tahun 1966, bilangan pelajar semakin meningkat melebihi 400 orang. Keadaan ini menyebabkan bilangan kelas tidak mencukupi. Sebahagian pelajar terpaksa ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Datuk Akhir Zaman kerana SRJKC Chonghua tidak mampu lagi menampung bilangan pelajar yang semakin meningkat. Pada tahun 1968, SMK Rantau telah berpindah ke bangunan baru. Walaupun kawasan sekolah mempunyai keluasan 10 ekar, tetapi bangunan tersebut masih tidak dapat menampung bilangan pelajar yang semakin meningkat, iaitu 640 orang. Oleh itu, terdapat sebilangan pelajar yang ditumpangkan di SK Rantau B dan terletak di sebelah sekolah ini. Pada tahun berikutnya, 2 buah makmal, 10 buah kelas dan 4 buah rumah guru telah dibina. Pada 16 September 1969, SMK Rantau telah dibuka dengan rasminya oleh Yang Berhormat Tan Sri Datuk Patinggi Abdul Rahman Din Yaakob, Menteri Pelajaran pada masa itu. Pada tahun 1980, SMK Rantau telah dijadikan sekolah Grade A. Pada tahun 1999, SMK Rantau menerima sebuah lagi bangunan baru setinggi 4 tingkat yang dilengkapi dengan sebuah pusat sumber di tingkat 4, sebuah dewan, sebuah bilik persediaan, 10 buah bilik darjah
dan 6 buah bilik tandas. Makmal ICT yang lengkap dengan kemudahan komputer, LCD serta perkhidmatan yang lebar juga disediakan untuk kemudahan para pelajar supaya seiring dengan teknologi maklumat. Pada tahun 2011 pula, SMK Rantau menerima peruntukan untuk pembinaan dataran berbumbung. Pembinaan dataran ini mampu memberi keselesaan pelajar untuk mengadakan sebarang aktiviti dan yang paling utama, perhimpunan mingguan dan perhimpunan harian pelajar dapat dijalankan walaupun hari hujan. Yang amat berhormat, Datuk Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan telah merasmikan dataran perhimpunan ini dan dinamakan sebagai Dataran Datuk Haji Muhammad. Pada tahun 2012, Sekolah Menengah Rantau menerima sebuah surau baru yang dibina di bahagian tepi padang berhampiran Sekolah Kebangsaan Datuk Raja Melana. Sebuah kompleks tandas juga dibina berhampiran surau berkenaan. Pada tahun 2013, SMK Rantau menerima sebuah dewan badminton yang dibina di bahagian hadapan kawasan sekolah dan nampak tersergam sejurus masuk ke kawasan sekolah. Dewan badminton ini telah dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Haji Muhammad bin Haji Hassan pada 30 Ogos 2013. Sehingga kini, Sekolah Menengah Rantau telah melahirkan ramai tokoh. Antaranya ialah pemain bola sepak kebangsaan iaitu Datuk Abdul Ghani Mihat. SMK Rantau juga melahirkan ahli-ahli politik seperti Datuk Abdul Ghani bin Haji Hassan, bekas ADUN Kawasan Rantau, Datuk Morgan anak lelaki Velayutem, bekas Esko Kerajaan Negeri Sembilan, dan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan. Pada tahun 2013 juga, iaitu pada 30 Ogos 2013, alumni atau Persatuan Bekas Pelajar SMK Rantau telah ditubuhkan. Semoga penubuhan alumni ini dapat membantu meningkatkan lagi kecemerlangan pelajar-pelajar di sekolah ini. Semoga SMK Rantau terus berjaya dan menjadi sekolah unggul di negeri sini. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again, when I see you. We flew, good things we've been through, then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. Can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you. Your way and the vibe is feeling stronger. What's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood comes first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride. I let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go. And every road you take. You, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you. Thank you for being a friend. Travel down a road and back again. Your heart is true, you're a pal and a confidant. I'm not ashamed to say, I hope it always will stay this way. My hat is off, won't you stand up and take a bow? And if you threw a party, invited everyone.
but you're never gonna get it. Then I have to copy na money. Money na money, koi dunia ye sari mere ishq ki hai deewani. Get on the dance floor. One, two, three, four. Get on the dance floor. Move the shape, move the shape.
atas kejayaan beliau walau di mana berada, khususnya dalam mengemudikan negeri telapak pepati ini, dan yang istimewa dari gedung ilmu ini beliau terdidik. Untuk itu, dengan penuh rasa hormat, majlis menjemput yang amat berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan Darul Khusus, tampil untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan Majlis Makan Malam sempena sambutan Jubli Emas Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau 2015. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang berusaha saudara-saudari pengacara majlis, yang berbahagia Datuk Ajah Kalsum binti Khalid, pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan dan kepimpinannya, yang berusaha Wakil Tuan PPD Seremban, yang berusaha Puan Siti Rohana binti Arifin, Pengetua Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau, kepimpinan Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau yang saya kasihi. Now that I can tell you, I love you, Mr. Hadil Singh. Last time I don't like you. Our beloved headmaster, Mr. None Others than Mr. Hadil Singh. And the rest of our former teachers, especially Dato' Edwin Abraham, I still remember you whack my head with a hockey stick. Mr. Chang, I didn't see Mr. Lam Kok Tong. Are you here? No. USA. Ah, see. Former teachers, former colleagues dan juga semua rakan-rakan, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Syukur Alhamdulillah malam ni kita dapat bersama dalam satu majlis, iaitu majlis sambutan Jubli Emas 50 tahun Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau. 50 years of Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau started from very modest. We started the class, I think Mr. Hadial can still remember, we squat or we tompang for that matter Sekolah Chunghua Rantau, and then we move here, we don't have enough classroom then we have to tompang the other school, Sekolah Rendah Rantau B. But look at what we have today. Jadi saya nak ucap tahniahlah kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau kerana telah pun dapat berusaha mendidik dan juga mengeluarkan ramai pelajar-pelajar termasuk saya dan rakan-rakan yang telah pun dapat menimba ilmu daripada sekolah yang kita sayangi ini. Saya merasa amat bersyukur kerana di sekolah inilah saya dan rakan-rakan diberikan tunjuk ajar. Saya dan kawan-kawan ditegur, dimarahi dan juga diajar oleh guru-guru kita. I don't mind, but tapi masa ketika itu pun kita susah hati jugalah. Saya masih ingat lagi, Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau merupakan sekolah yang dalam sukan, sekolah yang amat ternama sekali dalam Negeri Sembilan. We are the best that time. Okay? We were the champion of football for 3 straight years, champion of Negeri Sembilan. We were the champion for netball team, I think for 5 years straight during, I think, masa tu Norlida, Neng, I think Acu Zuraida ada sini sekali, the goal scorer. Where is she? I saw her just now. Ramai dan berbagai-bagai lagi. Jadi kita amat gembira kerana rekod Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau pada ketika itu amat baik sekali. Baik dalam bidang sukan, mau juga dalam bidang pelajaran. Dan first batch, I still remember, oh, Datuk Wong Akau, Abang Azim, Alung Azim, Abang ada sini? Ah, there you are. That's the first batch of Form 5, ya? Yeah? First batch. You dengan Datuk Wong Akau dan macam-macam lagi, first batch.
dan saya batch keempat ke kelima. Saya form 5 di sini tahun 73. I'm still young but I'm reaching 6 series already. Mr. Hardial Singh, I think you are in the 8 series. Yeah? In the 80s, yeah? Yeah, because I still remember you look the same. You never age, you know? With your beard and the fierce looking Mr. Hardial Singh still there. Jadi saya ucap tahniahlah dan saya amat berbangga kerana sekolah ini telah mendidik saya, mendidik kita sebagai warga Sekolah Menengah Kebangsaan, dan kita amat terhutang budi kepada guru-guru kita. Walaupun masa kita belajar, kita marah, saya masih ingat lagi saya kena rotan 3 kali dalam bilik Mr. Hardial Singh sebab tangan saya berdarah sampai keluar darah. Wah, Mr. Hardial Singh kalau sebat, fierce man. Dia pukul kuat-kuat. Tapi that 3 strokes, Mr. Hardial, that make what I am today. Itulah yang menjadikan saya seorang manusia. Yeah? Jadi terima kasih kepada semua cikgu-cikgu. Jasa cikgu sentiasa kita kenang. Dan kami sekarang menjadi pelapis kedua. Pelapis generasi kedua merdeka. Kita akan membalas jasa guru-guru kita, membalas jasa masyarakat. Kita akan menjadi pemimpin dan sedang menjadi pemimpin. Kita akan pimpin dan kita akan pastikan negara dan negeri ini, at least Negeri Sembilan, I'll make sure that I try my very best to make sure Negeri Sembilan going to be the best state in the whole country of Malaysia in years to come. Jadi, tak sia-sia. Tak sia-sialah cikgu-cikgu semua mengajar saya, walaupun banyak dah tak ada. Ramai yang telah pun kembali ke rahmatullah. Cikgu Bahari, for instance, both the long and the short one also dah tak ada lagi. Cikgu Bahari panjang, cikgu Bahari pendek, semua tak ada. Itu semua cikgu-cikgu yang banyak berjasa. Mr. Macam-macam lagi. I still remember our English teacher, Mr. Lee, taken over from Hadib Kaur. Tapi tak ada, ya? Masa tu, I think they have migrated to Australia, we heard. Hadib Kaur. Dan ramai lagi lah, cikgu-cikgu. Jadi, saya berharap supaya Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau akan terus dapat menjadi sebagai sekolah yang akan terus mengeluarkan ramai cerdik pandai. Tadi, Puan Rohana, pengetua, mengatakan sekolah ini ramai telah pun menjadikan ramai murid-muridnya cemerlang. Kita tak dapat nak sebut nama, ramai. Yang menjadi hakim mahkamah tinggi pun ada, 2-3 orang. All from rantau. High court judges di Shah Alam, di Malaysia, dan juga ramai lagi. Yang menjadi duta, yang menjadi pegawai kanan polis. I think if anybody can remember Razali Adam, our athletes, yeah? Razali Adam, now he's a 2-star, but he's not a non-uniform section, he's the special branch, the Deputy Commissioner of Police of Bukit Aman, Razali Adam, dan ramai lagi kawan-kawan dulu yang pernah bersama-sama dengan kita, bermain bersama-sama, inilah tempatnya, tempat kita bersekolah, tapi dulu tak macam ni, dulu cuma ada 2 blok, 1 blok, belakang blok bawah itu sains pertanian. Di sains pertanian lah kita selalu bergasak, berlawan dan bergaduh di sana. Dan tuan-tuan, puan sekalian, saudara-saudara sekalian, mari kita sama-sama pastikan. Sekarang saya dapat tahu kita dah ada alumni. Saya harap supaya alumni, siapa-siapa yang memimpin alumni, mari sama-sama kita pastikan. Kita balik ke sekolah kita. We give back to our school. This is our beloved school. This is the school that already given so much to us. Mari kita balik semua untuk kita pastikan kita kembali dan buat sesuatu untuk berbakti semula kepada sekolah dan juga kepada masyarakat. Saya memang selalu tolong sekolah ni. I think sekolah ni memang banyak dapat bantuan daripada saya. For that matter, saya di Negeri Sembilan, di samping nak memajukan Negeri Sembilan, agenda saya ialah 2, iaitu dasar jaringan keselamatan sosial, the social safety net,
and after that is education. To me, senang. Nombor satu, dalam dunia, kalau saya katakan dalam Negeri Sembilan, saya tak mahu dengar ada anak kecil ataupun ada insan yang masuk tidur malam-malam dengan perut yang kosong. I don't want to hear anybody in Negeri Sembilan was go to bed with the empty stomach. Itu satu. Yeah. Nombor dua, kalau dah perut sudah kenyang, dia must at least have a roof for them to go to bed every night. Mesti ada rumah. Dan nombor tiga, perut sudah kenyang, ada rumah, education. Education is very important. Kalau kita nak maju, kalau kita nak bersaing, kalau kita nak menjadi rakyat yang boleh bersama-sama untuk menjadi rakyat yang setaraf dengan bukan sahaja di dalam negara, tetapi bersama-sama di masyarakat antarabangsa, we must have knowledge. Without knowledge, we can forget about it. Tak usahlah kita ingat kita lebih bersaing. Jadi insyaAllah, saya harap sekarang ini everybody must remember, presently we are competing among ourselves. Orang budak-budak pelajar Melayu bersaing dengan pelajar Cina, dengan India dan lain-lain. Tetapi dalam masa terdekat, negara kita akan menjadi sebahagian daripada negara ASEAN yang besar. The bigger block of countries, we call it ASEAN community. We must make sure our boys and girls be prepared to make sure they can face the challenges. The competition came from Singapore, from the Philippines and also from the rest of the community of the bigger block of ASEAN countries. Are we ready or not? Do we have enough? Do we have done enough for our children or not? This is big question mark that we should ask ourselves. Not only that we look at competition among ourselves here today, but we must also make sure that our children be prepared and get ready to face the challenges that come ahead when we merge as a one big block of ASEAN country. Itu penting. Jadi saya harap supaya kita sama-sama untuk kita pastikan anak-anak kita bersama-sama dan pastikan anak kita cemerlang. Saya dah letak target. Saya letakkan target iaitu keputusan-keputusan peperiksaan di Negeri Sembilan, we must at least in the block of top 5 at the national level. Alhamdulillah, sekarang ini kita ucap tahniahlah kepada Jabatan Pelajaran dan semua warga pendidik Negeri Sembilan. Result of UPSR, SPM, UPSR, STPM, Negeri Sembilan, we are top 3 at the national level. Tahniah saya ucapkan. Jadi tak ada apa yang susah. Minggu depan saya akan berjumpa dengan lagi 100 lebih. This is the third session. The first session was in April in Kelana Resort. The second session was in University Melaya, 150 orang. Dan this coming session, we going to award this first class student daripada Negeri Sembilan. Tahun ini, saya nak bagi tahu anak Negeri Sembilan merupakan yang teramai sekali mendapat ijazah kelas pertama di peringkat kebangsaan. Jadi, alhamdulillah. So, nothing that impossible in this world. Yang penting ialah kita mesti berusaha, kita mesti kuat semangat. Anak-anak sekarang tak susah. Saya dulu susah. Kita dulu zaman susah. Mr. Hardial Singh still remember, I think. I have to walk from my house, the present kampung house, to here, to school. I have to cross the paddy field. I have to cross the estate. Tak ada duit, not even a single cent in my pocket. Susah. But kerana susahlah menjadikan kita seorang yang mahu belajar dan mahu berjaya di dalam kehidupan. Anak-anak kita sekarang tak susah. Jadi mereka tidak ada perasaan mahu berjaya. Jadi ini kita mesti tekankan semangat untuk berjaya. Cikgu-cikgu mesti berikan kesedaran kepada anak-anak kita supaya mereka perlu belajar dan perlu berjaya di dalam bidang pelajaran untuk mereka bersaing di dalam negara yang 59 tahun merdeka ini. Do not blame the government. The government have done a lot of things already. We have done a lot. But it's up to all of us to seize the opportunity that is in front of us. Kita mesti mempunyai ilmu. Without knowledge, we don't even know whether there is opportunity or not that is in front of us. Jadi saya berharap supaya semua pentingkan pelajaran.
Jika tidak ada pelajaran, kita tidak akan ke mana. Banyak negara-negara yang kaya, yang mempunyai sumber asli yang kaya, tetapi mereka tidak berjaya. Negara yang tidak ada sumber asli, tengok negara Taiwan, tengok negara Japan, negara-negara Eropah, Switzerland, Netherlands, they don't have natural resources, but they can become a developed nation because of knowledge. Jadi kita mesti ada knowledge. Knowledge economy is the name of the game today. Bukannya kita perlu membuat pasaran modal yang besar-besar. Jadi saya harap supaya anak-anak kita bersedia untuk berjaya dalam bidang pelajaran. Saya tak mau cakap panjang, saya hari ini banyak sangat bercakap daripada pagi sampai petang. Jadi malam ini merupakan malam nostalgia pertama kali. I think this is the first time we have organized this kind of gathering. Saya ucap tahniah kepada alumni, kepada sekolah menengah, kepada pengetua dan juga PIBG kerana, dan terutamanya kepada semua yang sempat hadir. Saya bercadang, the last time that I call all my ex teachers, Mr. Hadal Singh, you weren't there. Were you there at my house, Dato' Edwin? Dato' Edwin, you were there. But Mr. Hadal tak ada kan? I intend to call high thief to all my former teachers. Bulan 9 ke bulan 10. So I will organize another tea. This time around tak ada durian. So we have high tea, kita makan sikit-sikit. Kerana saya nak ucapkan banyak terima kasih to all my former teachers. Kepada semua guru-guru yang telah berjasa mendidik saya sehingga saya berjaya menjadi seorang yang berguna pada hari ini. InsyaAllah. Ya? Terima kasih banyak-banyak. Sekian. Kalau ada apa-apa masalah, bagi tahu saya. Sekolah di rantau, sekolah di Negeri Sembilan, jangan risau. Saya selalu tolong. Especially di school. Banyak saya buat. Jadi pulanglah kepada pengetua dan warganya untuk mendidik anak-anaknya untuk menjadi seorang yang cemerlang. Untuk terus menjaga, menaikkan nama SMR Rantau. Jadi selalu bila saya pergi mana-mana di sekolah-sekolah, saya selalu tinggalkan sedikit untuk belanja sekolah. Pada malam ini, saya akan memberikan sumbangan kepada sekolah menengah rantau sebanyak RM50,000 untuk kita, sekolah kita. Ya? Belanjakan untuk anak-anak kita. Jangan belanja pergi melawat Langkawi. Untuk anak-anak kita. Spend it wisely. Ya? Supaya yang penting ialah kita dapat pastikan anak-anak kita akan dapat terus belajar. Dan terus cemerlang di dalam pelajaran masing-masing. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Nandra Vanakam Sisi. Thank you. Bye-bye. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan atas ucapan peresmian sebentar tadi. Hadirin yang dihormati, seterusnya majlis menjemput yang berusaha Puan Hajah Siti Rohana binti Arifin untuk mempersila dan mengiringi Yang Mulia Raja Datin Seri Hajah Salbia binti Tunku Nujumuddin dan Yang Berbahagia Datuk Hajah Kalsum binti Khalid serta alumni SPM tahun 1982 dan wakil-wakil alumni untuk naik ke pentas bagi mengiringi Yang Amat Berhormat. Maafkan saya, tampil ke depan untuk mengiringi Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama meneruskan upacara memotong kek sempena sambutan Jubli Emas Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau 50 tahun namamu terukir. Dipersilakan. Thank you.
Baiklah hadirin yang dihormati sekalian, majlis makan malam ini kita teruskan dan kita ceritakan lagi dengan cabutan nombor bertuah. Untuk menyempurnakan majlis cabutan nombor bertuah ini dengan sukacitanya, majlis mempersilakan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Utama untuk membuat 5 cabutan nombor bertuah. Jadi kepada hadirin, pastikan kad anda ada bersama kerana kita akan membacakan 5 cabutan nombor bertuah dulu, dan ada 22 lagi cabutan akan kita sambung selepas majlis rasmi ini nanti. Baik, cabutan bertuah yang pertama ialah 00312. Ya, pemegang kad 00312. Minta hadir ke depan. Dan pemenang seterusnya ialah 00162. 00162. Okey, tahniah, kita ada 2 pemenang. Pemenang ketiga ialah 00327. 00327. Itu dia pemenang yang ketiga, alhamdulillah. Seterusnya ialah 00179. Saya ulangi, 00179. Baik, nampaknya tak ada agaknya. Okey, kita teruskan dengan 00978. Silakan pemenang kita yang bertuah ini. Ia menerima hadiah sebuah TV. Ha. Jadi yang belah belakang tu yang tak nampak, saya umumkan pemenang kelima kita menerima sebuah TV. Rezeki orang jangan dibacoi, tuan-tuan. Baik, majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan atas kesediaan membuat cabutan bertuah dan menyampaikan hadiah kepada pemenang. Hadirin yang dihormati, sebagai tanda terima kasih dan penghargaan, dengan sukacitanya majlis menjemput Puan Hajah Siti Rohana binti Arifin untuk menyampaikan cenderamata kepada Yang Amat Berhormat Dato' Seri Utama. Dipersilakan. Terima kasih. Yang Amat Berhormat Dato' Seri Utama, sidang hadirin yang dihormati, bertemu sudah, berhibur sudah dan segala kerinduan telah terubat. Yang jauh telah kita dekatkan, kenangan lalu juga telah kita mekarkan kembali agar kekal sebagai kenangan indah di sanubari. Adat bertemu akan berpisah jua, biar untuk seketika. Dan begitu juga dengan majlis kita pada malam ini yang telah pun sampai ke penghujungnya. Di kesempatan ini, jutaan terima kasih daripada kami kepada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Utama, Yang Mulia Raja Datin Sri serta para tetamu dan semua pihak yang terlibat secara langsung maupun secara tidak langsung dalam menjayakan majlis kita pada malam ini. Apapun, sebelum mengundur diri, kami menyusun jari nan 10, menganggukkan kepala nan 1, memohon ampun dan maaf atas segala kekurangan yang ada sepanjang kami mengacarakan majlis ini. Bak kata perbilangan adat, kok kuah terlebih garam, kok air terlebih gula, maaf jua dipinta, yang busuk tuan buanglah ke laut, yang harum jua kita cium, yang manis juga kita minum, yang buruk pulangkan kepada kami, yang indah jua dibawa pulang sebagai kenangan. Salam hormat dari kami, warga kerja Majlis Makan Malam Sambutan Juni Emas Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau tahun 2015, 50 tahun, namamu terukir. Sekian, terima kasih sekalum budi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.